Selamat sejahtera. Nama saya Devendra Murty, nombor matriks 01DEM21F1038. Tajuk kami pada hari ini ialah tanggungjawab mahasiswa sebagai ejen perubahan bangsa. Sebagai intelektual, mahasiswa dilihat mempunyai peranan yang besar dalam mengubah susunan sosial. Naratif yang berkembang setakat ini menyatakan bahawa mahasiswa adalah ejen perubahan. Mahasiswa diharapkan menjadi generasi penerus bangsa yang mampu melakukan perubahan positif kepada masyarakat. Peranan sebagai ejen perubahan ini hanyalah satu daripada 5 peranan yang diberikan kepada mahasiswa. Selain sebagai ejen perubahan, mahasiswa juga berperanan sebagai penerus bangsa, kekuatan moral dan kawalan sosial. Kami akan membincangkan tentang aspek-aspek ini. Mahasiswa sebagai ejen perubahan. Peranan besar ini sentiasa diterapkan dalam diri mahasiswa walaupun sejak memasuki kolej. Mahasiswa diharapkan dapat menjalankan peranan ini dengan baik. Mahasiswa perlu membina kesedaran tentang potensi diri dan tidak berdiam diri apabila melihat realiti sosial serta tidak mudah mempercayai aliran maklumat. Sebagai golongan dididik, mahasiswa harus berani mempersoalkan status quo dan memecahkannya supaya perubahan berlaku. Sementara itu, perubahan tidak boleh berlaku tanpa tindakan sebenar. Mahasiswa mesti bekerjasama untuk mengambil tindakan ini dan mengubah keadaan. Selain itu, mahasiswa perlu membina keberanian dan sikap kritis. Mahasiswa dianggap lebih mudah mengakses ilmu. Dengan kemudahan ini, mahasiswa dapat menambah wawasan, menazamkan keupayaan berfikir dan belajar mengasah analisis sesuatu perkara termasuk keadaan sosial. Mahasiswa boleh menjalankan peranan mereka sebagai ejen perubahan dan membawa masyarakat kepada susunan sosial yang lebih adil. Apabila mahasiswa dapat melihat secara kritis keadaan sosial sedia ada, mereka boleh mencari perubahan supaya manusia hidup dalam keadaan yang lebih sempurna. Contoh sebenar mahasiswa sebagai ejen perubahan. Mahasiswa sebagai ejen perubahan adalah mereka yang mempunyai kesedaran mental, peka, mengambil berat dan mempunyai imajinasi untuk kehidupan yang lebih baik. Usaha untuk melakukan perubahan ini perlu diperjuangkan. Perubahan bukan berlaku begitu saja. Pergerakan besar-besaran dan berterusan diperlukan untuk mengubah keadaan semasa. Contoh nyata mahasiswa sebagai ejen perubahan adalah ketika era reformasi 1998 di negara Indonesia. Ketika itu, gerakan mahasiswa berada di puncaknya kerana berjaya menumbangkan kepimpinan Presiden Suharto setelah berpuluh tahun memegang jawatan. Presiden Suharto berkhidmat selama 32 tahun sejak Perintah Residen Republik Indonesia dikeluarkan pada tahun 1966. Kemudian pada Mei 1998, beliau berjaya digulingkan kerana dinilai kepimpinannya telah banyak menggunakan amalan KKN iaitu kolusi, korupsi dan nepotisme. Gerakan reformasi ini mendapat momentum semasa krisis monetari pada tahun 1997. Krisis tersebut menyebabkan harga barang keperluan asas melambung tinggi dan kuasa beli rakyat merosot. Ekonomi juga terjejas teruk. Rakyat semakin sengsara manakala golongan elit kerajaan pula hidup kaya. Gerakan reformasi digerakkan oleh mahasiswa dan gerakan ini disambut baik oleh masyarakat. Lebih-lebih lagi, orang ramai juga sudah jemu dengan kerajaan Suharto yang hanya menguntungkan golongannya sendiri. Rakyat Indonesia mahukan kerajaan yang pro-demokrasi. Presiden dipilih secara langsung oleh rakyat. Untuk itu, mahasiswa melakukan demonstrasi dan menyuarakan tuntutan, iaitu mewujudkan kerajaan yang bersih daripada KKN, Hakim Suharto dan konsul-konsulnya melaksanakan pindahan UUD 1945, pelaksanaan otonomi daerah seluas-luasnya, menjaga kedaulatan undang-undang dan hapuskan dwi-fungsi ABRI. Mahasiswa di seluruh Indonesia membantah. Mereka menyerbu bangunan parlimen iaitu bangunan Nusantara dan bangunan DPRD di kawasan-kawasan dan menduduki bangunan tersebut.
Mahasiswa tidak akan meninggalkan bangunan jika tuntutan mereka tidak diberikan. Akhirnya, dengan tekanan yang semakin meningkat, Presiden Soeharto meletakkan jawatannya sebagai Presiden Republik Indonesia. Kejadian ini menjadi contoh sebenar mahasiswa sebagai ejen perubahan. Mahasiswa memainkan peranan dalam mengubah perubahan dalam susunan sosial dan kerajaan. Walaupun masih menjadi perdebasan bahawa gerakan itu tidak berjaya kerana agenda reformasi tidak tercapai, namun begitu, gerakan mahasiswa pada zaman reformasi Mei 1998 telah membawa perubahan walaupun masih belum ketara. Nama saya Sharwin. Hari ini saya akan membincang tentang tanggungjawab mahasiswa sebagai ejen perubahan bangsa. Mahasiswa adalah generasi yang harapan untuk bangsa. Seorang mahasiswa perlu memiliki kualiti yang baik seperti pemikiran kreatif, inovatif serta dengan idea-idea yang bagus, maka masa depan bangsa pun akan menjadi lebih cerah. Mahasiswa merupakan satu elemen masyarakat yang unik. Mahasiswa harus membuat sesuatu perkara yang baik untuk masyarakat, bangsa dan negara. Mahasiswa adalah mereka yang hari ini mempersiapkan dirinya untuk menjadi sebagai ejen perubahan bangsa. Mahasiswa juga dituntut berperan untuk melakukan kontrol sosial terhadap penyimpangan yang terjadi terhadap sistem norma dan nilai-nilai yang ada dalam masyarakat. Selain itu, mahasiswa juga dapat berperan dalam mempengaruhi kebijakan orang awam dari pemerintah. Suara-suara mahasiswa biasanya dianggap sebagai realiti sosial yang ada di lingkung masyarakat sehingga sangat pantas jika mahasiswa dianggap sebagai roda penggerak bangsa. Namun, terdapat istilah mahasiswa menara gading adalah sebutan untuk mahasiswa yang hanya berada di dalam kampus sahaja, tanpa mereka turun ke lapangan untuk melihat realiti kehidupan yang sebenarnya terjadi kepada masyarakat. Berikut adalah strategi mahasiswa sebagai penyampai kebenaran. Walaupun negeri ini diselimuti oleh berbagai permasalahan bangsa yang sangat kompleks, mahasiswa selalu berada di jalur terdepan untuk menyampaikan kebenaran atau realiti yang sesungguhnya terjadi. Walaupun banyak pihak kepentingan menekan penggerakan mahasiswa, tetapi tidak pernah berhenti untuk menyampaikan kebenaran yang ada. Sebagai ejen perubahan, hal ini tentu sangat terlihat jika kita kembali ke 1998 di mana terjadi demonstrasi mahasiswa yang menuntut perubahan sistem pemerintahan yang dirasa sudah tidak tepat lagi untuk dilanjutkan. Dengan usaha mahasiswa ini, akhirnya kita pun biar masuk ke dalam era transformasi yang sudah dinantikan sebelumnya. Sebagai generasi penerus masa depan, dengan intelektual dan kemahiran yang cukup, maka sudah tidak diragukan lagi mahasiswa diformulasikan untuk melanjutkan generasi penerus bangsa ini. Gerakan moral. Mahasiswa harus mempunyai moral yang baik agar dapat menuju bangsa ke arah yang lebih baik. Mahasiswa sebagai generasi penerus diharapkan memiliki akhlak terpuji dan moral yang baik dengan harapan ketika mereka menempati di posisi. Mereka dituntut untuk memberikan teladan yang baik demi perubahan bangsa. Gerakan moral inilah yang akan menumbuhkan jiwa kepimpinan dalam setiap mahasiswa. Selamat pagi, Miss. Nama saya Yogan Subramaniam. Saya dari kelas STEM 2B. Nombor matrik saya ialah 01DEM 21F1059. Salah satu tanggungjawab mahasiswa sebagai ejen perubahan adalah memiliki kekuatan moral yang tinggi. Mahasiswa juga dikenal sebagai penjaga nilai moral. Peranan mahasiswa sangat penting dalam menjaga nilai-nilai baik yang berkembang dalam masyarakat bangsa. Dalam dunia
ini banyak nilai asing mudah masuk ke dalam negara. Akhlak yang tidak sesuai dengan jati diri bangsa ini harus ditentang. Mahasiswa adalah kuasa untuk mengekalkan nilai-nilai murni dalam masyarakat. Dengan terpelihara akhlak awam, diharap kekuatan anak bangsa akan lebih kukuh. Moral mahasiswa harus diperkuat dengan adanya pendidikan kewarganegaraan di perguruan tinggi kerana ini akan mengingatkan peranan mahasiswa yang besar untuk mempertahankan moral bangsa ini. Kini, peranan mahasiswa ini telah ditinggalkan. Banyak aktiviti mahasiswa menjurus kepada kehidupan hedonistik. Amanat dan tanggungjawab yang telah disandang oleh mahasiswa sebagai insan terpelajar telah ditinggalkan. Jika ini berlaku, aktiviti mahasiswa tidak lagi mementingkan rakyat. Sudah pasti akan menyebabkan generasi pengganti hilang. Oleh sebab itu, peranan kekuatan moral sangat diperlukan bagi mahasiswa yang secara luas mempunyai tujuan untuk menjadikan negara dan bangsa ini lebih baik. Mahasiswa dengan segala keunikan dan kelebihannya masih sangat terdedah kerana kedudukan mahasiswa yang dikenali sebagai idealis harus berdiri tegak antara cita-cita dan realiti. Realiti ini wujud dalam masyarakat apabila mahasiswa bertungkus lumus mempertahankan cita-cita mereka, malah sebaliknya realiti dalam masyarakat semakin teruk. Apabila mahasiswa berpihak kepada realiti, ternyata secara tidak sedar mereka telah meninggalkan idealisme dan ilmu yang sepatutnya dilaksanakan. Inilah paradoks mahasiswa masa kini. Kedudukan pelajar dalam masyarakat juga masih dianggap eksklusif. Orang yang hanya mampu mencipta kesesakan jalan raya semasa beraksi tanpa memberikan hasil konkret yang dapat dirasai oleh masyarakat. Dengan kata lain, perjuangan dan peranan mahasiswa pada hari ini sudah hilang esensinya sehingga masyarakat tidak lagi menganggap peranan mahasiswa sebagai harapan. Inilah paradigma yang harus diubah. Jurang yang luas antara masyarakat dan mahasiswa harus dihapuskan. Selamat sejahtera. Nama saya ialah Runin Benjamin. Nombor matrik saya ialah 01 DEM 21 F1036. Saya dari kelas DEM 2B dan kumpulan saya ialah kumpulan 7. Saya di depan kalian adalah untuk membincangkan tentang topik saya iaitu tanggungjawab mahasiswa sebagai ejen perubahan bangsa. Antara tanggungjawab mahasiswa sebagai ejen perubahan bangsa ialah kawalan sosial, iaitu social control. Apakah itu peranan mahasiswa dalam kawalan sosial? Mahasiswa juga dikenali sebagai social control. Maksudnya ialah mahasiswa memiliki peranan kawalan sosial dalam masyarakat, pemerintahan, bangsa dan negara. Contohnya, apabila sebuah peraturan ataupun cadangan yang dibuat oleh kerajaan tetapi tidak sesuai dengan cita-cita bangsa dan nilai luhur bangsa, maka mahasiswa mempunyai peranan untuk memperbaiki peraturan tersebut agar sesuai dengan cita-cita bangsa dan nilai luhur bangsa melalui kritik, saran dan solusi. Sebagai ahli akademik yang mempunyai intelek yang tinggi, mahasiswa diharapkan menjadi jambatan untuk masyarakat melawan layanan salah oleh kerajaan kita. Dengan ini, kita dapat lihat tanggungjawab mahasiswa sebagai ejen perubahan bangsa. Baiklah rakan-rakan, kita sudah sampai ke akhir perbincangan kami. Oleh itu, marilah kita rumuskan perbincangan kita iaitu tanggungjawab mahasiswa sebagai ejen perubahan bangsa. Mahasiswa sebagai agent of change iaitu ejen perubahan bangsa mempunyai peranan penting dalam sebuah perubahan dalam negara. Tanpa melihat lapisan masyarakat atau status ekonomi masyarakat. Tanggungjawab mahasiswa ialah ejen perubahan, penerus bangsa, kekuatan moral dan kawalan sosial.
Kesimpulannya, golongan mahasiswa sebenarnya memainkan peranan yang sangat signifikan terhadap pembangunan negara serta kemajuan negara. Mulai hari ini, golongan mahasiswa perlu berazam untuk melaksanakan tanggungjawab yang dibincangkan di atas demi kemakmuran negara yang progresif. Kata Presiden Indonesia, beri aku 1 juta orang tua, nescaya akan ku cabut semuru dari akar. Beri aku 10 pemuda, nescaya akan ku guncangkan dunia. Sekian daripada kami. Terima kasih.